Saya pun tengok kapet depa ni dah itu lagi pasang ni tak tukar pun, jadi bagus. Betul Ustaz. Tolonglah pengerusi-pengerusi masjid surau tolong perhati dan cuba dengar kami sebagai mereka-mereka yang kata sebagai ahli jemaah. Tapi kapet kita ni dijamin 100% halal kerana benang tu kami sendiri yang buat. Jadi kita tahu apa dalam material benang tu. Dan tiada unsur-unsur apa langsung, memang 100% polypropylene. Al-Aqsa Carpet, barang berkualiti tinggi dengan harga kilang.